Meh. Yemeğin. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Trap deployed. Trap deployed. Circle collapse imminent. Trap deployed. Trap deployed. Oğlum eski galiba takango. Bốn con này bốn năng. Your teammate has been killed. Trap deployed. Ooh, LMG. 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 LMG.
Voidwalker activated. Down. Delivered. Ngawa wala mo na mati. Lagi juga ng mati. Trap deployed. Circle collapse imminent. Get to safety. Wala upgrade doon. Datang kat tong. Oh, ini nak. Eh, hilang. Tak nampak apa benda. Aduh lah, nak dapat 20k kan. The airdrop is coming. Trap deployed. Enemies have been here. Airdrop has been delivered. The airdrop is coming. Supply drop incoming. Hmm. Kenapa orang dekat? Tunggu, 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 tunggu. Voidwalker activated. Your teammate has been killed. Only two teams left, getting close to victory. No, lagi. People, no, lagi dorang. Net call. Major instability detected. Safe zone evac orders are in effect. Enemies have been here. Trap deployed. Oi! Sini lah, kat tengah, kat tengah. Eh, sini ada teluk. The airdrop is coming. Yang kau input. Airdrop has been delivered. Kamu buat tak angkat. Circle collapse imminent. Get to safety. The airdrop is coming.
nhà mộng nó hỗ đâu. Tu nanti tak kawan ni putih kan tengok tiga kakak eh lama aku masukkan campur. So I'm gonna put the enemy in the enemies. Enemy down. Circle collapse. Wait, it's behind the one area. Ui, ai chú không? Ê, nhỏ cũng nhỏ, thì cái này bạn nhỏ mộng. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone. Half of the now the airdrop is coming. Net call. Supply drop incoming. Paging the enemy. Airdrop has been delivered. Circle collapse imminent. Get to safety. Oh, little one.
Achoo. Further collapsing. We are clear. Not doing. Đánh cửa cấp cậu đây. Từ tông bộ tông bộ. Để chỗ bộ chúng ta nhé. Đi theo bộ. Circle collapse imminent. Get to safety. Green airdrop has been delivered. God. Your teammate has been killed. What's it kill? With level. Net call. Major instability detected. Safe zone evac orders are in effect. The airdrop is coming. Skill chip ready for upgrade. Only two teams left. Getting close to victory. Move the airdrop is coming. Push. Been delivered. Don't look, don't look. I come at two. Hello. Thanks. Got it. The airdrop is coming. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered. Something in. No, we don't want. Me. First blood.
Bildoğdu mu? Kapamayın. Oo, yalan mı o? Tôi ghi hình phần nhà lắm mong tạ phủ cái đi tôi cho tôi tiêu rồi đi hết bây giờ Oh, hey, do I? Your teammate has been killed. Trap deployed. Okay. Down to the last five teams. Enemy dead. Enemy eliminated. Airdrop has been delivered. Tang inang kinis to kanina pa kayo to. Dinyo. Circle collapse imminent. Get to safety. Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Waduh. Your teammate has been killed. Abis buku di lapin aja. Apa? Woi. Dia turun terus. Airdrop is coming. Airdrop has been delivered. Not that I can, I'm gonna supply drop inbound. Oh, good. Well, not here. Oi. Skill chip ready for upgrade. Hmm, blow them beat it up. Oh, it's got it. Tinggal 14 lah. Shotgun. Dah, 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 dah. Kotak. Kotak airdrop tu ada. Net call. Major instability detected. Safe zone evac orders are in effect. Aku hiat, aku hiat. Hacker incoming. Oh, dah tak ada. The airdrop is coming. Oh, okay. Your teammate has been killed. Come, come. That's all. Supply drop incoming. Airdrop has been delivered. Circle collapse imminent. Get to safety. Net call. Supply drop incoming. Airdrop has been delivered. You want to worry? Yeah, okay. Get up. Hacker incoming. Airdrop has been delivered. Put it on the phone. Oh, yeah. What we do with it up for? Oi. Dah kantul. Tadi buka track lah. Kita punya film lain tu. Oh, eh, gana? Tahan. Dia tak lama, tak lama jangan. Oh. Janji ada. Eh,
Tengok lagi kalau dia execute macam mana. Kalau dia execute first blood. Nombor 4 kan. Nombor 4 nombor 3 tadi. Last mission. Jameson. Jameson. Bitcoin ini. Udah minggu. Bukan kita. Bukan minggu lepas kita lagi 2 minggu lah. Yup, minggu lepas aku yang cakap sudah lebih 2 minggu lah. Maksudnya seminggu dah habis dah. Jadi ya, minggu lepas aku dah tanya ada berapa minggu lagi. Maka ada 2 minggu lagi. No. So aku nak spot dia sikit. Dia pergi. The end. Bro, bro, next time you execute bot, bro. I want to see your execution. What, bro? What? What? Can you execute bot next time? I want to see the execution. Execution? I don't have the execution. Okay. Too expensive, bro. Too expensive. Oh. I want to see the dog execution. I'm sorry. Okay. You execute this one. Execute that bot. Ask me if I have a girlfriend. I don't have. The safe zone is collapsing. I don't have, bro. I don't have. Tahu lah. Tahu lah yang duduk create skandal. What country were you from, bro? What country were you from? Malaysia. Okay. I love Malaysia, bro. I love Malaysia. Do you understand Brunei language? Yeah. Brunei Malaysian? Yeah, Brunei is coming. Yeah. Brunei and Malaysia speak same language or not? I think not, no? Your language, Brunei. Memang awak dah. Yes. We in Brunei speak almost the same language. Ah, the same Malay or not? Yeah, the same. But a little bit different. We can understand if they speak. Yeah. A little bit different. Enemy vehicle is dead. Enemy down. Enemy eliminated. Enemies have been here. Another long run. Lumber. Watch out. Incoming. Ini apa sih aturan tu? Yeah.
Ikaw tu, dan kata tak umay no. Airdrop is coming. Watch out. K9 unit incoming. Yeah, my god, it's very. Wait, they're ganking, eh? Ni anjing kau apa? Oh. Airdrop has been delivered. Anyway, bro. Here, bud. Nice. Your vehicle has been rented successfully. Enjoy the ride. You wait to go back. Pijay boy, sumay, sumakay sa kanan, pijay boy. Dorang yok ni. Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready. Half of the teams are eliminated. The safe zone is collapsing. Airdrop is coming. Engaging the enemy. Enemy down. Engaging the enemy.
ليه يدري بقى There might be some good supplies this way. Antelope A20 here. The airdrop is coming. Airdrop has been delivered. Tapi yang telok depan dua kalau panjang okey. Well done. Gordon. Enemies have been here. Okay bro, copy, on the roof. Yeah, tara. Just mark the enemy, huh? Copy. Bro, on my mark. Bend them, huh? Northeast. I'm rushing. Cover me. Okay, no. Copy. One enemy, yeah. One enemy here. The airdrop is on my mark. One down. Okay. Oh, five. Copy. I cover. Get out of this smoke. One down. Go down. I think the another enemy is on the west, on the west, so 70. Well done. Enemies have been here. Number one, I have kinetic. Come and get. there. Okay, kinetic, bagi long range aku. Oh, kit na ano to. Mas ilangin na lang si kinetic yung boy. So na lang to niya, nakakinetic ka nga to yung. Bulik ka nga.
Dada. Might mo basta dito pag down to the last 5 teams. Kunang labas lang di zone. Sumigat na enemy. Okay, okay. Ooh, it's West, Jibol West. 255. Palaban. West, 255. Yeah, drop is coming. Hold on, copy. Nakita ko on. Sabtad din di ba to? Wala pre. Luna to, luna to pre. Airdrop has been delivered. Ay, nakaiwa ka yun. Makatrip. Tangin na mo pre, hindi kita tinataas-talk. Bobo ka lang. The safe zone is collapsing. Thank you, friend. Uy! Love you. I think you're there first, pa. Ah, okay, okay, brother. Me! 0-0-0. Northwest. What, bro? Copy, bro. Copy, copy. Type it here, brother. Copy, type it. Type it in here. Only two enemies. Two enemies left, lah. Two enemies left. Zero pin. Only two teams left. Getting close to victory. Chip terminal. Execute. Throw away your weapon. Execute. Give the enemy to my cousin number 3. No. Hindi nga. Nice sniper. The safe zone is collapsing. Execute bro, execute. Go. Ayan, execute. I'll get the mark you. Kapanak pa yung miss mo dyan. Pakala kayo stun, may sa takalaban niya. Enemies have been here. Right here. You got the salah ke? Mod here. First blood. Cepat, jadi suka ambil. Ambil lah, kerana nak ambil. Oh, masih pay dapat. Lagi suka ambil. Saya, aku tunggu dapat sniper nak ambil. Tak terong. Aku lagi. Ang patay agad na komputa. Saba. Saba, bro. Upo eh. Upo. Pati siyang chokang.
Hindi ka na maghihintay na revival flight. Patch yung naging po. Huwag kuya! Happy eh. Dito ulit yan pala accent mo pa na English. Oh no, that's a parang normal Filipino lang na nag-English eh. Pula accent. Pero nga, parang normal activity eh. Okay. Oh, it's annoying. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Aduh. Oh, terdapat lah. Chip terminal is almost ready. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive arrives. Long range. The safe zone is collapsing. Kita buka apa? Oh, sudah kita ada juga. Tak mau aku. Saya aku dah tengok, dah dengar itu. Dah dengar sini. Kau ni, kau ni. The airdrop is coming. Did we get back? Airdrop has been delivered. Roger that. See, you're welcome back. I'm get that up. Kita tak sampai lah, senjol. Dia naik tadi ya. Aku pun dah hilang sejak mana. Dia nak tiga tu lah tempat ni. Launch base. Dia jadi ya. Dia nak lupa skin. Dah fish ke kau? Ni pokok dia punya drone tu. Drone kau dia punya tu, Kata itu, apa benda? Ya, kau. Oh. Itu saja lah, bagi salah. Nak tengok orang betul tu. Salah hang betul tu. Tahu itu memberitahu kita yang benar. Jom kita istirahat deh. Tahu yang tadi jom kita istirahat. Ni yang tadi ni. Pinjam ni yang kacau lah duduk tangan. Mabih eh. Dia nak itol.
nearby flight. Airdrop has been delivered. Maybe we get a mate though. Oh, yeah, don't do another one. Don't get dinner. I got dinner. Tower. You do tower to the one. No more. No. Your teammate has been killed. Let's move out of here. Lihat itu, nanti lagi nambil. Kalau pergi kumpul ke nol tu. Nak jalan. Half of the teams are eliminated. Dia kena sektor luar sniper tu. Kacau tu. Get the dog tags. Chip terminal is almost ready. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. The safe zone is collapsing. Your teammate is killed. Get the dog tags and help them return to the battle. I'm so happy to be here. Yeah, it's a lot more than that. Come on. Not one way. The door is open. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Ủa, bên trong bánh dở làm cục thì nó là tại cả bánh dở. Đi đi, đi. Ủa, đưa, đủ con thôi. Ui, quả mấy ạ.
saya tiba-tiba jadi tu. Tiba-tiba turun terus. Tahu lah. Oh, saya tak suka mampu. In the enemies. Be down. Ooh, get him locked down. Almost ready. Yeah, ini nak mati jalan ni ya. Mati jalan ni, kau tak tahu. Cai, cai, cai. Matu. Uish. Uish, bang. Uish, takut. Kat jalan kat jalan tau, patutlah dia mati kat jalan. Dia sudah ambil duduk ya. Nice. Dia mati. Lombok kena cik dalam kereta. Oi. Oi. Habis ni. Let's go. Tu tak kekal. Habis ni nak kena tunggu lagi. Hai, go. Hai. Oh, saya tertekan. Good pick. Let's go. Bro, kalau ada EM2 tu ultra bagi ya, skill mythic EM2 nak rasa. Chip terminal is almost ready. Sebab scope dia lagi luas kan. Kita tengok. Luas aku scope dia. Lihat EM2 besok. Macam sudah kata Bang Sudi play to win. The safe zone is collapsing. Ada pressure shot. Ammo here. Boleh krik, no, boleh krik pun boleh lah. 2MX9 bagir lah tu nak mag. Mana stand mat lah, ni ada stand mat. Tak mau, sambagi aku tak mau. Tu selek tu. Selek. Selek gila. Lepas tu saya tak angkat dia tadi, asok. Ni masalah sebab haa lambat angkat aku. Tu bukan angkat sekali. Tu silap. Tak tekan. Ya, angkat sekali lah. Tu nampak pro je. Oh, saya nak. Oh, execute. Young shot. Tu ada finite pun. Ni, upgrade yang sempat ambil ke ni. Sama upgrade kan. Mana, tak ada pun. Tak ambil mid, zone. Your vehicle has been printed successfully. Enjoy the ride. Yeah. Oi. Bit bit. Oh, no, nombor 4 tak ambil ya. Upgrade lah. FFR jaga FFR. Tapi saya tak boleh tengok Ultra gunung.
up here. Kena bilik satu lah dia tu. Airdrop has been delivered. Bang, Big Boy tak berdua dengan saya bang. Dia dengan abang, tentang bang pro. Tak berdua dengan saya. Siapa dia? Big Boy. Itu Big Boy yo, tadi. Oh, saya dengan saya. Jadi pintu. Tu dia dengan. Mana waktu bang? Airdrop has been delivered. Oh, dia betul ya. Doring awak. Ada hujung, hujung itu. Ada chopper kita pergi sini, waktu. Tu biji. Tu. Your teammate has been killed. Engaging the enemy. The terminal is almost ready. Get the dog. Oh no. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. The safe zone is collapsing. Ampil. Ainok ni kita. Location exposed. Sedap. Oh, dekat ni. Sedap ni. Okay.
Ada pistol ya? Betul, betul. Wih, ada. Wih, ada tembok aku lah. Down tembok. Pencari, pencari. Pencari, ada member dia. Ada member dia, ada member dia. Udah knock ni. Wih, satu squad. Bukan, bukan. Terus, terus, terus. Ayah, aku nak sorang. Aduh, tak ada angin. Tak ada orang. Sawa. Engaging the enemy. Oh. Allah kita ni. Wei, bahaya Sawa ni. Ni kena lenju. Aduh. Jangan. Gerak langgar aku. Airdrop has been delivered. Yeah, itu ah, pasti. Ah, lebih, lebih orang. Oh, banyak orang. Jadi, ini lori, saya dengar. Dia ada dua tanda. Baling. Kita pula. Tapi kita pita. Oi. Engaging the enemy. No more back there. Oh, back up, ha. Han lari tak bunuh tu. Sudah. Tak, team kita, team kita. Kan. Saya tokol nak tolong dia perang. Dia bak dia lari belakang. Oh, dia tu. Dia kan dia you backup me, backup. Five teams. Oh, location exposed. Dia pi. Depan.
Satu depan. Kat downtown tu dah. Tu abang belakang bang. Oh, twister. Jok. Tak lah palok kan. So bang kan cepat. Boleh jadi okay, sebab aku delay. Aku nampak macam dah tembak banyak kali. Tapi dia saya pun tengok abang tembak banyak ni. Tengok abang terima. Tapi dia rasa bila kita enemy susah nak knock kan. Dia line ya bang. Kalau kita salahkan line lah. Kalau aku salah ke hang lagi hang. Tak off pula. Saya. Oh. Aduh, tak boleh buat apa aku dah kena ajak ujung. Gue bang ada tu. Diam. Oh. Kenapa keluar ni? Takut kan saya tak boborok. Puasa masuk banyak. Tidak boborok.
Mata aku silau lah weh, nak tengok burung ni. Apa yang cakap lah, nak tengok kehijauan bumi ke lah. Kehijauan bumi ke lah. Tak sehari senyap lah. Dia tengah aku lawak dia apa? Sebab aku asal. Kondari final mah. Kami dah. Eh tadi ingat kita sakit perut. The safe zone collapsed. Kena villain lah. Oh, ni lah cik nak buat. Terlupik. Apa kata kita borak pasal sikit borak. Apa punca ni? Ammo here. Kenapa? Kenapa makan kedai kopi tu? Minyong. Bagaimana? Bagaimana makan kedai kopi tu? Airdrop is coming. Ambil kopi apa tu? Kopi je enough lah. Patutlah. Kita boleh pakai kopi kita yang tradisional yang tak payah nak bagi nekino. Tak masalah ke. Tengok one lah. Skill ship ready for upgrade. Kuih dong. Dia pakai ni, dia pakai meja. Dia ada tak, tak, tak. Habis ni nak dia turun kan? Kat estate. Tak faham. Ocean key. Cuba tekor. Belagak lah juga tu. Oh, dah. Tak lagak. Kek lagi nak lagak. Nyaris. Langgang tu kita jadi nak kok ni. Eh?
Oh, dia tembak sedih kan, gila tu. Airdrop has been delivered. Engage in the enemy. Oh, gila. Satu tak boleh faham. Sini ada kit. Tuan, tuan. Still return to battle. Tuh, tuh, kat misal, kat misal. Dah korang, korang, korang. Tuh, ni, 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 ni. Aduh, tertunduk. Kenapa kau tertunduk? Airdrop has been delivered. Ready for upgrade. Itu buat macam boleh panjat dah ni. Tuh. Aduh, woi, macam mana saya? Oh. Oh, tu tu tu. Jangan turun, jangan turun, jangan turun kita. Oh, nama. Tak ada ambil lah. Oh, ada. Ada orang tu dan turun. Tak ada bohong. Dia orang, ada orang dan turun. Dia turun bang, dia turun. Dia lari je ni. Dah hitam dah ya? Buat yang seorang ni akan turun kat sini tau. Tu 15 second ni. Sakit pun tu. Dia tak kira. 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 Oh, terbaik lah. Mati medik pun. Okay.
Mati. Down to the last 5 teams. Boleh makan. Buat macam buat jelly je pun. Macam tu. Dia buat buat. Dia buat ni. Tak buat. Menipu dia. Yalah kan dia dia bentuk macam jadi jelly. Jelly ya, ke dalam gua. Aduh. Demi tip up. Baba tip up. Kau dah turun ni. Kuat. Kuat ingat turun. Dulu. Hei. Oi, dua squad aku. Depan dua orang, belakang empat orang. Tenang je. First blood. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. I'm down. Aduh, dua orang nampak tu. Get the dog tags and help them return to the door. Don't give up. Aduh. Ah. Pakai bom, break the enemy. Tak apa boleh pakai yang tak. Aku tahu tadi atrol lebih tahu. Dia ada berulang. Kita kena usah benda tu. Macam lecturer tu cakap. Siap tu dia macam tu. Jangan jadi. Jangan jadi pot turut. Oh saya jadi turun balik. BMS. Engage in the enemy. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Semua saya bagi SP, bang tak sakit langsung. Saya tengok game dah bang. Saya tengok dah macam nak pergi lah saya. Nak boleh kan tu. Ya. Tua lah JKS, aku nak cari kot JKS ni. Tak mana, tak ada. Ni saya jumpa, saya tunggu JKS sekejap kot. Dia punya airfire dia okey lah tengok. Tengok dia punya apa? Oh, oh, dia. Dia punya crosshair tu pun dah tahu. Let's do this, you and me. Ni ultra, M2 ultra. Tapi yang kena tembak kena. Tembak tak kena. Tak ada mana.
Ni kat saya kan. Chip terminal is almost ready. Apa tu get ready buat tu? Apa saya kira? Let's go. The safe zone is collapsing. Lawa tu. Buat macam sok. Hehehehe. So, macam bagi support lah. Buat yang tu tu lah. Bukan tu CS9. CS9. CS9 oh. Tu Ultra kalau kita tukar weapon, switch weapon. Lepas tu dia let's kata let's go bot tau. Ada yang dia kata. Ada ruang. Ni bot. Tak tahu. Oh, hampir meninggal. Sorang ya. Wei, bagi knock lah. Ambil dia. Ambil ni kan. Ambil dia. Enemy vehicle is nearly done for. The airdrop is coming. Unbelievable, terus ni. Lari, lari. Ni belakang. Mau nak hari ni tadi. Hey, apa salah saya? Tolongan mga boss. Yo, kawan, dia cuba larikan diri pakai Star Wars. Rasa. Lepas tu dia pakai helmet. Jalan tu. Hijau. Dia berjuangan. Tak salah dia, siapa dia lari. Pita paka, pita paka. Give me your loot. I will spare you if you give me your loot. Ush. Dia nak aku dah ada satu nyawa. Don't
Aduh, your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Eh, dia pergi mana? Saya dah habis. The airdrop is coming. No, ambil lah. Saya punya AK. Ambil lah. Nak berasa. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Tak mau AK hang. Tak, tak. Tu ini. Tu, enemy, enemy. Bukan saya. Bang. Tak, tak mau kata saya. Dia pun tak. Dia tak mau kata saya. Tak mau dia. Tapi yang kat. Ni, kawan je. Kan aku. Saya pun tak minta. Weh, macam mana kau boleh sekolah ke dia? Tak faham aku. Nampak dia sekolah ke dia? Sekolah sekali? Hmm. Yang kita sekolah kali ya? Haa, pernah tengok. Eh, dia. Oh, dia main sini eh? Haa. Hmm, dia tu. Weh, kat angkat pula. Kampung dia tu siapa? Kalau orang lain tak ada kontak dah eh. Tapi lah, dia kontak ke okey. Pandas. Aduh. Dia kata faham dah kawan. Kawan tau. Okey, okey. Abang okey ni tau. Paman ni. Okey, okey. Dia yang muda. Abang senyap lah. Lepas tu dia yang muda. Abang pun join lah. Ni kali request awal so vlog ni. Eric. Request awal. Tu ada tu. Awal ni tak ada. Okey. Request kata nak keluar awal tak nak keluar lambat. Dalam perut dia cakap nak keluar awal. Aduh, kan. Dia pergi kain dulu. Bang, ni dah bang. GPS lah. Mana ada bang. Ni kan GPS. SO tu. Ada tu. Pupu no. Buat ada. Ada. Oh, baru. Dia yang main letak. Lepas tu kata ada tak. Tadi aku tengok tak ada pun. Snowboard here. Saya belum main tadi je kat tu. Saya tengok je lah, saya tengok. Tak perform. Kami dia tengok. Tengah ngomong mulut ni. Perform mana? Perform mana? Tak ada kata-kata. Patutlah tengok aku makan tadi. Basah aku punya ni pinggan ni. Panji aku punya nasi ni. Adalah pinggan ni. Boring lah tak mau. Hore bang. Tak mau. Tak mau. Ha, pakai kerusi jenis yang pakai pusing tu lah.
Dok, dok, saya duduk atas, saya duduk dekat kapek. Saya tak kapek. Yo, chef, ready to upgrade. Dilam yang jenis boleh pusing-pusing tu. Yang bulat tu. Pusing-pusing. Airdrop has been delivered. Dan bilik mana ada? Tu, saya duduk bilik. Nah, saya duduk main tukar-tukar arwah. Saya tukar arwah ni, saya tukar arwah tu. Nah, ada bila duduk main, ada tukar posisi ya. Kejap merangkak tu depan-depan lah. Aku nak. Tak tahu lah bang. Tak tahu lah. Saya mati dengan enemy belakang tu. Saya tembok dia dulu. Lepas tu saya terus mati. Saya delay tu. Tak ada. Ada Revenger. Dua Revenger? Tu ya? Oh, Revenger. Revenger ke roket? Tak tahu. Enemy tu jadi tukul kayu lah. Jangan confuse, jangan confuse dia dengan aku. Sebab enemy tu dia pakai timbang kaki. Ya bang. Terima kasih, langgar. Langgar. Airdrop has been delivered. Macam beliau kat. Dia nak boleh block dengan aku. Dengar. Eh, yang mana? Oh, tempuh tu, paman. Tuan-tuan. Bagi paman. Bagi lagi paman. Jangan kasih kendur. Satu. Ambil seorang satu. Jangan. Nice. Ada orang lagi dong. Don't give up. You can still return to the battle. Tembok revenger tu, tembok revenger. Incoming RPG. Oh, aku duduk bawah ni, revenger tak nampak. Nice. Ah, ada bubuh anjing kat dalam. Situ. Ah, tuan macam ni. Oi, yang tolong. Dua tolong situ depan enemy. Bang, perlu nak bang support ah. Hei, kacau. Apa pengkhianat eh? Watch out. K9 unit incoming. Dorang. Don't give up. You can still return to the battle. Jangan tok. Okay, dulu ikut. Oh. Baik. Bah, delay lah. Timo. Aku tak boleh buat apa. Kalau kamu tak boleh cari dapat open eh. Aku nak heli. Tempat yang tak ada tinggi basement lah. Airdrop has been delivered. Uish, ada tenemi orang di sini. Tadi tak jumpa orang tu. Saya pergi kat bang, tak mau. Kain tu lah. Tu abang tengok all throw ni. Tu abang. Mampu ya bang.
risau, jangan risau. Kau ada medik tu. Teruskan perjuangan anda. Oh my lord. Oh, ada orang kat saya. Telok. Boleh telok lah. Dia... Tapi saya ada sniper ni. Sniper kan M4. Sniper kan M4. Jadi pulang. Nice. Dia berhenti ke? Berhenti, dia berhenti! Oh dia AM2 dia pakai just sniper kot now. Wah lu hotok dia. Weh dekat dekat. Airdrop has been delivered. Ninja on the bookcase, hold on. Bang. Enemy punya custom AK-1 masih ke sedap ke? Bisa, bisa. Buka nyawa, buka. Buka, buka head, buka. Buka, buka, mana? Buka, buka, aku nak mati ni. Tak syak, tak syak, tak syak, tak syak. Oh, sudah. Aloh. Engaging the enemies. Ya, buat ingat buka. Tunggu langkat ni. Aku nak habis nyawa ni. Hei, yes. Oh, gitu. Ada putih. Ambil, ambil tu sahaja. Kau esok. Tepuk, tepuk, jalan, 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 jalan. Dan. Oh, dan. Come on, come on, come on, come on, come on. 9, 6, 4, 1. Masuk, masuk. Jalan lah, eh. Biar, biar, biar. Oh, dua, esok rifle lah, mam. Puih lah, saya. OFK tu. Lep, lep, lep. Sebang. Ayo. Oh, tak boleh. Jap, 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 jap. Okey. Oh, kacau lah diorang beli nanti. Oh, ada orang. Engaging the enemy. Down to the last five teams. Tak perasan. Mana boleh tak nampak. Uish. Watch out, K9 unit incoming. Tak perasan tu pokok tengok belakang. Mesti dia ikut anjing tu. Macam mana anjing tu nak bawa pergi kat tuan ni? Airdrop is coming. Enemy oh, dua orang, dua orang. Dia. Watch out. K9 unit incoming. Oh, sniper tu tengok dia. Mampu ya saya.
Voy allá. Yo también. Tiene. Me hacen puro. Yo lo hice, ahí fue, tío. Watch out, K9 unit incoming. Aduh. Only two teams left. Getting close to victory. Isu na. Kita juga, ada tu. Kita tu ada lagi, bang. Kita tu lagi. Wuih, Allah. Apa yang dia? Kau tak ada bon. Proceed with caution. Dia pelin tu, kita tak ada bon itu. Tua kat mana lu sniper? Kacau teh. Okay.